hari ini saya nak menceritakan sedikit bagaimana saya boleh berubah daripada seorang gay kepada straight. Saya mula temu dengan seorang sahabat saya ni, sahabat baik. Dan lama-kelamaan, kita orang macam tak ada batasan. Kita orang berpeluk-peluk, bercium-cium, pegang-pegang, raba-raba pun semua. Sepanjang tempoh kita berkawan tu, pelbagai maksiat halus yang kita nak buat. Maksud maksiat halus tu maksudnya, seks tu kita tak nak buat lah, Alhamdulillah. Jadi kita mula jadi ketagih dan seronok buat benda tu. Kita tak endah kenapa orang cakap. Orang pernah panggil kami gay, tapi kita senyap-senyap je. Kita menjalin hubungan saya senyap-senyap. Jadi bagaimana saya berubah itu adalah, ianya bermula tahun lepas. Saya, pada awal tahun, saya terjumpa satu klip video Dr. Zakir Naik berkenaan dengan LGBT. Beliau ada sebut ungkapan, once you break the rule of Islam, you will demand beyond than that. Saya mula tersentak dengan video Dr. Zakir Naik itu dan saya terfikir, apa yang salah saya dah buat selama ini sehinggakan saya boleh terjebak, terjerumus dalam gay ini. Saya rasa tergamam dan saya termenung seketika. Saya perlu berubah. Apa yang saya buat? Saya mulakan dengan individual dulu. Saya ubah diri saya dulu sebelum mengubah orang lain. Kita sebagai orang gay ni, kita tak ada sokongan daripada siapa-siapa tau. Kita nak bagi tahu family kita, rasa takut nanti family kita malu. Nak bagi tahu kawan-kawan, entah kawan kita bukan boleh percaya nanti dia sebarkan. Jadi kita tersempit, hanya kita dan sahabat kita itu sahaja. Saya mengisi masa lapang saya dengan perkara-perkara yang berfaedah, no phone. Perasaan gay tu mula berkurang. Dan saya dah mula berkurang sex chat dengan dia. Saya menunjukkan perasaan tidak minat. Once saya dah boleh kontrol keadaan saya dah boleh kontrol. Maksudnya, kalau saya lelaki, saya tak ada terangsang terus kan. Saya dah boleh kawan. Jadi, saya rasa diri saya ni dah stabil. Saya WhatsApp kawan saya, ajak jumpa. Saya slow talk dengan dia lah. Saya cakap dia, saya sayang awak. Tapi saya tak nak sayang saya ni terjerumus kepada neraka dan tak ada apa-apa faedah. Saya nak kasih sayang kita ni kekal hingga ke syurga dan kita boleh bertemu di syurga sana. Mula dia memang anginlah juga. Kenapa dia cakap macam tu? Kenapa saya boleh berubah kan? Tiba-tiba phone saya berbunyi noti dia menunjukkan artikel baru masuk. Time tu artikel berkenaan dengan best friend. Jadi saya pun buka, saya tunjuk kawan saya tu. Tergamam dia. Dalam artikel menceritakan tentang seorang pemuda yang ingin menziarahi saudara ataupun sahabat dia lah. Lalu malaikat pun berkata, kamu nak ke mana? Aku ingin bertemu dengan sahabatku. Lepas tu pemuda pun tanya lagi, apa kamu buat di sini? Lalu malaikat berkata, tidak, aku diutuskan untuk menjagamu kerana kamu ingin berziarah rakanmu kerana kasih sayang. Maka dengan itu Allah akan memberikan rahmat kepadamu sehingga ke syurga bersama rakan-rakanmu. Lebih kurang begitulah ceritanya. Jadi kawan saya ni pun dia tersentak, mengalir air mata dia. Dia pun bersetujulah untuk berubah bersama-sama saya lah. Alhamdulillah, dia dah berubah. Dan kini dia pun dah ada girlfriend lah. Saya stay single lah. Itu sajalah perkongsian saya pada hari ini. Kalau ada umur yang panjang, saya akan sembang buat topik tentang gay ni lebih lanjut lagi. Assalamualaikum.